Uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Selamat jatra, uh, uh, Khususnya kepada semua warga JKR Sabah uh, Tidak kira di mana mereka berada Di daerah ataupun di pejabat Dan uh, saya ingin mengucapkan uh, Selamat Tahun Baru 2021 Dan uh, mengimbau kembali uh, Tahun 2020 yang mana diidamkan oleh Uh, mantan yang amat berhormat uh, Perdana Menteri uh, Tun Dr. Mahathir Tahun 2020 merupakan tahun, uh, tahun yang prosperous Dan uh, sebetulnya menjadi negara maju Itulah yang diidam-idamkan oleh pemimpin-pemimpin terdahulu Tapi lihatlah kenyataan yang sekarang yang kita hadapi Amat jauh berbeza dari apa yang kita harapkan Dengan pandemik uh, COVID-19 uh, Kita menghadapi masalah ekonomi yang begitu uh, serius banyak sektor-sektor yang terkesan disebabkan oleh pandemik 20 pandemik Covid-19 banyak syarikat-syarikat yang terpaksa gulung tikar kira-kira lagi ramai pekerja-pekerja yang terpaksa diberhentikan disebabkan tidak ada sumber kewangan untuk membayar gaji-gaji mereka alhamdulillah kita di sektor perkhidmatan awam ini tidak ada pun pekerja-pekerja yang diberhentikan Malah mereka terus bekerja seperti biasa. Dan tahun 2020 juga kita melihat banyak perubahan dari segi landscape politik. Bukan saja di peringkat persekutuan, kalau kita melihat perubahan uh, politik di sana. Dan apa yang kita lihat di peringkat persekutuan, uh, kita melihat ketidakstabilan politik juga mengganggu perancangan-perancangan pembangunan yang sepatutnya kita nikmati tahun, dalam tahun 2020 di Sabah. Kita menghadapi juga pertukaran politik. Dalam tahun ini saja kita kita lihat perubahan daripada kerajaan warisan dan kepada kerajaan uh, JRS, Gabungan Rakyat Sabah. Dan baru-baru uh, ini kita telah menerima seorang menteri yang berhormat Datuk Sri Bung Muqtaruddin. Kalau kita melihat seperti mana kita sedia maklum, beliau seorang yang vokal. Beliau seorang yang begitu lantang di parlimen dalam menyuarakan masalah-masalah rakyat di negeri Sabah. Kita bersyukur mempunyai seorang ahli politik seperti ini dan mungkin menjadi aset kepada kerajaan negeri Sabah untuk menyuarakan keperluan-keperluan negeri Sabah di sana. Thomas kali yang melibatkan pembangunan dan kita sebagai agensi pelaksana projek-projek pembangunan. So kita kena fikirkan balik. Begitu juga kita amat bersyukur kita juga mempunyai seorang pemimpin Ketua Menteri yang baru ya, Datuk Seri Ajiji Muhammad Nur beliau seorang yang amat berpengalaman Dalam pentadbiran negeri So kedua-dua gabungan ini Gandingan ini serasa merupakan gandingan yang mantap Dan kita akan mengharapkan Sesuatu yang positif pada tahun hadapan So melihat kepada uh, Pengalaman Kedua-dua Eksekutif uh, kita ini uh, itu, uh, yang, berhormat, uh, yang amat berhormat Datuk Seri Ketua Menteri dan juga Datuk Seri Bong sudah pastilah kita di JKR harus bersedia untuk menggalas jawat jawat apa ni tugas-tugas pembangunan dari segi peruntukan. Kenapa kalau peruntukan bertambah sudah pasti kita punya tugas akan bertambah. Dan sekarang pun kita dengar suara beliau yang berhormat Ketua Menteri dan juga yang berhormat Datuk Seri Bong, Menteri Kejaraya Negeri Sabah. Mereka mahu penpunyu ini kalau boleh kekop the remaining 20 packages kita sekarang kita ada 11 on the ground coming up another 4 is become 15 on the ground soon dan kita ada dipahamkan bahawa apa ni keputusan akan dibuat untuk empat package ini untuk dilaksanakan dalam bulan Januari mungkin saya dipahamkan dalam 8 Januari keputusan akan dibuat mengenai kontraktor yang bakal dilantik untuk melaksanakan empat package dan menjadikan lima package on the ground dan pada tahun depan kita juga telah dimaklumkan oleh Kementerian Kerja Raya Malaysia bahawa satu pakej itu pakej 9 di Tuaran akan dilaksanakan. So ini menjadikan on the ground menjadi 16 16. So yang berhormat Menteri Kerja Raya juga mahukan dan suarakan di apa di parlimen Bagitu jadi Dewan Undangan Negeri bahawa beliau ingin melaksanakan Paki 19 Package secara serentak. Bayangkan kalau uh, 19 Package ini serentak, saya ingin bertanya diri saya sendiri dan juga kaki tangan kita, bolehkah kita pikul? Bolehkah kita menggalas tugas berat seperti ini? Bolehkah kita? Adakah kita bersedia dari segi manpower, dari segi mental? Kita kena melihat diri kita sendiri, kita kena muhasabah kita, adakah kita benar-benar bersedia -benar untuk melaksanakan baki 19 minit secara semua ini secara JKR akan melaksanakan sebelumnya dan kita juga dipahamkan daripada yang berhormat menteri bahawa baki yang 19 atau 20 ini akan dilaksanakan secara PFI Taulah kalau dilaksanakan secara PFI sudah pasti uh, mode cara pelaksananya berbeza secara konvensional itu sudah pasti Dan uh, kalau kita melihat secara PFI Ataupun uh, PDP Sudah pasti mod dan cara pelaksanaannya Kalau JKR sendiri yang handle So it's uh, going to be a very tough job Pertama mungkin di kalangan kita ada yang tidak begitu uh, Familiar dengan sistem uh, PDP So sudah pasti kita akan uh, Banyak Kita perlu belajar Terima sekali uh, Bagi kawan-kawan yang kena-kena study apakah PDP yang dimaksudkan bakal dimasukkan nanti dan bagaimana cara kita untuk melaksanakannya Okey bersabit dengan Covid-19 ataupun pandemik ini dan kita juga melihat dari segi financial performance tidak sama seperti tahun-tahun yang lalu dari segi perbelanjaan kita pun sekarang berkurang dari segi perbelanjaan disebabkan banyak projek-projek yang terpaksa Uh, slow down dari segi progres. A few time kita telah keluarkan circular project, nobody allow on the site to do the construction. Dan uh, kita melihat progres progres kemajuan physical di tapak berkurangan. Apabila physical berkurangan, peruntukan juga akan berkurangan dan perbelanjaan juga akan berkurangan. So kalau kita lihat perbelanjaan. Uh, mengurus untuk kerja-kerja maintenance juga kekurangan. Bukan saja development fund, malah maintenance fund also kekurangan. So inilah realiti yang kita hadap, hadapi dalam tahun 2020 dalam scenario senario, dalam norm yang baru iaitu kita terpaksa control kita terpaksa membuat kawalan-kawalan yang rafi, kawalan-kawalan yang ini dalam masa yang sama kita we want to see the progress. We want to see the expenditure 95% expenditure. Siapa so, yang berlaku Banyak projek-projek tidak dapat kekop Malah procurement, procurement Ataupun perolehan terpaksa kita tangguhkan Disebabkan oleh COVID-19 So ini terkesan kepada kita Dan uh, kita melihat aktiviti di, di tapak Di daerah, di bahagian dan juga seluruh Sabah Berkurangan aktiviti ini Projek-projek mungkin ada setengah daerah Cuma satu dua projek Berbanding dengan tahun-tahun sebelum ini sampai empat, lima ataupun berpuluh-puluh projek sedang berjalan di daerah. Dalam tahun ini saja 2020 kita perhatikan bilangan projek bukan sahaja bukan sahaja perlahan dari segi progres kemajuan mereka, malah bilangan projek juga berkurangan disebabkan banyak apa ni procurement-procurement terpaksa kita tangguhkan atas arahan daripada pihak atasan. Okey bersabit dengan Uh, seperti mana saya maklumkan tadi uh, tahun uh, 2020 menyaksikan perubahan landscape politik di negeri Sabah. Jadi so, kita sebagai penjawat uh, perkhidmatan awam kita tidak mempunyai pilihan yang banyak. We have to support the government of the day. Otherwise, it's very difficult for us to do the task. Kalau kita hati masih sebelah, saya masih uh, ke sebelah sini saya tak berapa setuju dengan ini, ini susah. So sebagai penjawat perkhidmatan awam dan uh, sebagai eksekutif Pertampiran awam itu salah satu komponen dalam uh, pertampiran negeri Pihak kehakiman, pihak kerajaan dan juga pihak uh, istana So kita tidak ada pilihan, kita kena support uh, Kita kena beri kerjasama sepenuhnya kepada government of the day So ini uh, sebenarnya uh, saya ingat uh, semua kakitangan sudah maklum So we have to support dan bagi kerjasama sepenuhnya dan uh, bekerja dengan bersungguh-sungguh. So insya-Allah uh, sekiranya ada apa ni uh, cara berusaha seperti ini kesungguhan tuan-tuan dan puan-puan sudah pasti uh, kita akan melihat uh, kemajuan yang Sabah akan recak pada tahun 2021. Dan kepada semua kakitangan saya mengucapkan uh, selamat tahun baru 2021 dan work with the government dan bekerjalah Sebagai satu pasukan untuk memastikan negeri Sabah yang tercinta ini akan dapat maju dan mencapai matlamatnya. Sekian wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.